Okay guys, selamat datang ke satu unboxing video. Hari ni kita nak unbox Hypergear V2 pouch bag lah. So basically bag ni akan menggantikan my BMW bag yang dah tahun dah ni lah, daripada tahun 2012 kot. So ni dah memang heavily used. Tengok ni pun dah koyak-koyak. So I think it's time for a new bag lah. Dan kita tengok Hypergear V2 ni, dia sangat menarik lah dia punya bentuk dia. So kita dah sekejap. Okay, alright. Okay, so basically this is the Hypergear V2. Okay, yep. So jom kita buka. Dalam ni kita nampak dia pouch bag is quite big lah dalam ni. Dia punya ruang dia, I think kalau fully stretch lebih kurang sama besar dengan BMW kot. Sekejap saya try gulung. Okay, so side by side dengan BMW, think lebih kurang lah kot. Siapa yang biasa guna BMW punya pouch, memang tahu pouch ni very useful lah. Dia ada banyak compartment dalam, you know. Cuma dia tidak waterproof ya. Dia datang, this BMW datang dengan waterproof cover, tapi dia tidak waterproof. So this Hypergear V2 memang waterproof, as we all know. Okay, dia punya ni lah label dia. Okay, so it's waterproof, heat proof, durable, dust proof, and then floatable. Oh, floatable eh, boleh terapung. Okay, rain proof. Okay, lepas tu dia ada ni lah, dia ada compartment di sini. You can put telefon ke apa. And then dia ada dalam ni, dia ada another compartment, zip punya compartment dalam ni. Ha, nampak tak? Okay, dia ada zip punya compartment dalam tu. Okay, the rest is just macam your normal Hypergear lah. Sekejap, kita gulung. Then ni dia punya so I think the selling point of this Hypergear is dia boleh, because tali dia panjang, so you can rock it as a sling bag ataupun as a pouch lah. So boleh pakai macam bag silang ataupun pakai macam pouch lah. Oh, look, ada zip lah. Ada compartment rahsia pula sini. Dekat belakang dia punya pouch punya ni, your waist, your back punya support ni, ada zip pula, zip rahsia. Okay, alright. So hari ni pun dekat KL ni hujan di luar, so baguslah, boleh test lah. This is my new Hypergear V2 untuk menggantikan my old BMW punya pouch lah. Okay, terima kasih. Join us in the next unboxing.